Cari kok sadin. Rangum. Thank you. Subscribe OBTV. Bahan untuk inti curry puff sardin. 300 gram ubi kentang yang telah dipotong dadu dan direbus terlebih dahulu dan dituskan ya. 300 gram dalam 4 ke 5 biji ubi kentang kalau saiz kecil atau sederhana. Okey. Sardin sudah confirm lah sardin. 1 tin kecil. Gula 2 sudu besar, 1 sudu teh garam. Bawang sebiji mayang. Cili api dalam 6 batang. Okey. Bawang putih 2 ulas, cincang dan minyak masak 2 sudu besar ya. Okey. Ini sahaja bahan untuk inti kari pak sardin. Tiba cara memasak inti kari pap sardin. Okey, pertama kita mestilah panaskan kita punya periuk. Okey. So on frying. Apa keadaan je. Minyak masak. Okey, kita panaskan minyak. Terlebih dahulu. Panaskan minyak. Okey. Kari pap sardin ni mostlynya orang Malaysia memang suka kari pap sardin. Okey, macam version lah, macam-macam. Ada yang suka inti dia sardin dengan bawang saja. Eh, ada yang suka isi sardin dan isi angin. Kari pap dia besar tapi angin dalam pun ada yang suka. Masing-masing ada cita rasa masing-masing lah eh. Okey, pada chef kalau guna ubi kentang ni tidak kos terlalu tinggi juga. Selain dia mengenyangkan rasa sardin tu, kita tetap tidak hilangkan rasa sardin yang kita suka tu kan. Okey, dah kita panaskan minyak. Minyak okey dah panas. Masukkan bawang. Okey, masukkan bawang. Masukkan bawang putih. Mix. Ini kita bagi layu saja. Okey. Bagi layu saja. Wangi saja kita akan letak sardin. Okey. Sempoi kan, senang je ni. Siapa boleh buat. Okey, lepas tengok video chef ni buat kari pap nanti, insya-Allah korang boleh buatlah, siapa-siapa boleh cuba kan. Cuba untuk diri sendiri, untuk rumah dulu. Okey, dah kita masukkan sardin. Sardin ni, kita lebih lembut kan. Kita masukkan sardin dulu ya. Okey, nice. Sardin. Aroma sardin ni lain macam sikit. Apa je aroma tak sedap kat chef ni kan. Asalkan benda sedap dimakan, semua sedap lah. Aroma ni sedap pun. Bikin tak senang duduk. Lebih kurang kepada chef sardin. Masukkan ubi kentang kita yang dah direbus tadi kan. Sempol. Kita rebus awal ubi kentang ni untuk memudahkan masak dia. Untuk cepatkan proses. Mudah kan? Sempoi, kacau. Kacau dia. Kacau. Boleh pula tadi pernah macam sedingin nak makan kari pap lah. Itu namanya nafsu. Bukan, selera nama dia. Selera. Selera biasa ni datang kembali. Okay, nampak? Saya tak pakai, tak pakai rempah sari, tak pakai apa. Untuk sardin ni, saya hanya gunakan sardin, bawang, bahan-bahan tadi tu lah. Okay.
sekarang kita nak bagi dia mengering saja. Ha, ni masa nak memedaskan. Korang kalau rasa nak pedas, nak sardin tu pedas lagi ke kurang pedas, korang boleh kurangkan lah. Sebab saya rasa kekutusan sedang je. Kalau sardin ni nak dia pedas sikit, macam ada hangat sikit lah. So rasa macam ada kick kan, ada tendang. Mak Salih kata ada kick, tendang sikit. Janganlah tendang apa je, perasaan je tu. Tendang. Nampak tak? Kentang. Kentang ni pun dah lembut. Lembut sangat. Jadi dia panas. Sekejap. Masa kita untuk rasakan dia. Main rasa yang takut. Gula garam kita ni. Nice. Korang kalau rasa nak pakai perasa, seperti korang lah. Extreme untuk karipap ni tak adalah, tak perlu perasa. Sebab sardin sendiri dah ada perasa dah. Rasa lemak, MSG dah ada kat dalam sardin ni dah. Bagi, bagi dia tumis tu dia. Masak dia tu. Kita akan tumis lebih kurang dalam 4 ke 5 minit ya. Kita ingat 4 ke 5 minit akan tumis ke. Hampir-hampir siap juga ni. Sekejap je ni. Lepas tu kita nak sejukkan dia. Ya. Korang kalau nak letak sardin banyak pun boleh lah, tak ada masalah. Tapi untuk sukatan macam ni, untuk anak yang ramai, korang boleh bajet lah. Tak sardin ni cukup satu sin tu. Sebab kita ada kentang, nak kasi dia heavy kat kentang tu rasa kenyang. Cukup lah nanti dia makan beberapa biji kan. Ni kalau makan sardin semata, teruk lah mak dia. Nak buat karipap sardin, nak beli sardin berapa tin je tak ya. Ni boleh bajet lagi . Testi ni boleh bajet. Dan dah boleh matikan api ya. Okay, setelah matikan api, kita tuang ke dalam periuk. Periuk pula macam ni, kurang dalam mangkuk. Okay, kita nak sejukkan dia lah. Inti karipap yang telah dimasak. Okay, nampak? Nice. Okey, ubi kentang kita dah direbus awal, jadi dia mudah sikit nak masak, tak perlu lama. Kita cuma setakat nak seasonkan dia. Sayang ni, yang sedap ni. Okey, letak tepi. Okey, ni inti atau filling karipap sardin kita ya. Kita nak bagi dia sejuk dahulu. Okey, stay tune. Bahan untuk dough karipap. Okey, saya perlukan 1/2 kilo tepung gandum, tak kisah brand apa. Minyak masak 2 sudu besar, margarin 1 sudu besar, garam 1/2 sudu teh dan air sejuk. Okay, nak pakai ais batu pun boleh . Air sejuk 1/2 cawan. Nampak tak, ada 1 cup samaan dengan 250 ml. Kalau 1/2 125 ml. Kita ke step seterusnya. Okey, kita perlu ada pan untuk langkah seterusnya ni. Pan atau kuali kita panaskan. Masukkan minyak dalam kuali. Dan margarin. Okey. Kita cuma nak panaskan dia, nak cairkan, suam-suamkan kita punya minyak dan margarin ni ya. Okey. Panaskan kita pak. Ini kita cairkan. Bau wangi. Perasaan nak makan karipap sardin ni tinggi sangat. Saya memang ingin kan. Sebab itulah saya buat. Alang-alang buat ni kita share resipi dia. Step by step Korang mesti boleh buat apa yang saya buat hari ni. Chef share, korang boleh buat . Okey, nampak? Dia macam ni dah tutup. Tutup, mati api.
So simple. Okay, kita ketepikan. Siapa punya pan dan dapur, mati api. Okay, biarkan ketika di tepi. Okay, saya akan letak atas sikit. Tak boleh lain. Siap, ambil bowl, satu bowl. Okay, masukkan tepung gandum. Nampak tepung gandum? Okay, tepung gandum setengah kilo tadi. Kita bagi dia ruang. Nice. Ruang, ya. Okay, ambil minyak dan margarin yang kita panaskan tadi, ya, bersama tadi. Okay, ya. Ruangkan saja. Orang jauh kata mayan-mayan. Ah, tu maksudnya senang dia. Alah, senang-senang kan. Senang, simple. Apa yang perlu kita buat? Setelah masuk minyak dan margarin, ramas-ramaskan dia. It's like crumble lah. Macam kita crumblekan dia dulu. Bukan muli, ya. Ah, ambil tepung macam ni. Ah, kita ramas-ramaskan dia. Ah, macam kita buat crumble. Kalau tu all pandai buat apple crumble, apple crumble sekalipun kan. Ah, macam tu teknik dia, eh. Next. Hebat orang kita ni tau sebenarnya. Bukan Mat Saleh je pandai buat pastry-pastry kuih-kuih dia kan. So Malaysia juga kaya dengan kuih tradisionalnya, dengan teknik-teknik pastry dia sendiri kan. Okay, ini belum kalipat pusing lagi. Ini kalipat biasa je. Okay, nampak kan. Setelah meramaskan dengan tepung dan minyak. Okay, kita masukkan garam. Kita standby air sejuk kita. Nampak kan? Kita standbykan air sejuk kita. Air sejuk. So, letak sikit dulu. Okay. Oh, nice. Okay, kita dapat rasakan. Uli. Okay. Okay. Rambutkan dia. Rambutkan dulu. Undikan dia. Okey. Kalipap ni, inti kalipap tadi yang Syabah dia buat tadi, feeling kan. Korang boleh extrakan lebih sardin kalau korang suka, ya. Kalau nak lebihkan pun boleh. Syab pun boleh letak sardin lagi. Tadi Syab ada satu tin je. Chill. Nah, sekarang ni korang boleh lebihkan lagi, ya. Okey, crumblekan dia dulu. Kemudian kita akan undi dia. Okey, angkat. Saya pakai glove. Okey, nampak tak apa dia macam ni. Untuk uli. Belakang apa ni kita boleh nak mengundi dia. Dia macam senang nak mengundi. Okay. Ni sehingga tiada lebihan tepung. Dia menjadi dough, ya. Okey, setelah kita uli menjadi dough. Okey, kita punya bowl pun dah bersih. Okey. Okey. Okey, nanti kalau esok sekiranya korang minta pun tiba-tiba lah korang cuba gunakan air tadi yang setengah cawan, korang rasa alamat korang macam ala-ala nak undi kan, macam perlukan air lagi. Tu tak ada masalah, korang boleh tambahkan, tapi janganlah sampai satu cawan, eh. Kita memang pakai setengah cawan je air sejuk. Kalau nak lebihkan pun lebihkan suku air sikit aja. Then nice. Okey, ni sekarang ni bila dah jadi dough macam ni, kita restkan dia. Chef restkan dulu sebab chef lapar. Dia dah tengah hari ni, chef teringin nak makan KFC lah. Bikanlah PKP, kita makan KFC. Alright, so chef restkan dulu, chef wrapping dulu. Okey, chef wrapkan dia. Dough nak bagi rest, nanti kita sambung balik. Chef nak pergi KFC. Okey, see you soon. Stay tune, ya. Okay, SOP makan di fast food KFC. Okay.
Dia nama Q, 1 meter jarak macam biasa. Sanitizer, nama dan okay, and then di sini chef. Chef and Q KFC. Kita akan order kemudianlah. Kita queue lah ya. Saya order untuk snack plate combo 2 set. Okey, 2 set. Satu spicy, satu ori. Air kita boleh Mak Sasapila tu satu, Mountain Dew satu. Okey, tepat. So kita order takeaway. Kita makan kat sini. Alright. Okay. Okay, terima kasih. Alright. Chef pergi ya. Okay. Safe. So, ini chef takeaway for 2 set. Chef sama assistant chef. So, kita baliklah. Selesai. Kita order waktu KP ni. Di fast food KFC. Pasir Permaisuri. Yes. Alhamdulillah, selesai chef punya lunch tadi. KFC. Okay, dan kita sambung kari pap sardin kita ni ya. Ni dough yang chef dah rest kan. Lebih kurang dalam 1 jam tadi ya. So, rest. Keluar makan kan, selesai dalam 1 jam juga. So kita keluarkan. Okay, dough curry puff sardin kita yang kita dah restkan. Okay, inilah makan. Lantai malam chef ni yang telah saya bersihkan kali, lap sekali lagi dan siapkan canai kami. Apapun saya nak share sesuatu, saya gunakan kata, saya ada kata. Saiz ni pilihan korang sendiri. Saya pakai besar juga. Ya, sendiri nak makan lah. Yang besar lah. Saya ada cutter, scraper. Dan ada rolling pin. Wooden. Okay. Kisah korang nak pakai spatula tu. Kalau korang ada gelas, korang pakai gelas. Tak ada masalah. Arwah mak saya dulu pakai gelas je. Dengan tu tau, botol air tapuai. Kari pap cun. Selesa. Sedap. Nice. So, kalau beli korang rasa... korang tak larat nak besar-besar ke, nak ulu besar-besar, korang boleh cutkan kecil-kecil. Korang kata dulu, korang canai dulu. Okay, tunjuk contoh lah, tak cakap lah. Kalau korang nak kecil lah, saya rasa saya nak canai je terus. Korang boleh standbykan sedikit tepung. Untuk mulaan ni, chef tak pakai apa-apa tepung. Sebab biasanya adunan chef ni dia dah cukup cun, tak melekat sangat. Cerita macam tu lah. So, saya akan terus canaikan dia. Nak angkat pun senang, tak melekat, tak apa kan. Sebenarnya rahsia dia, bila korang dah uli dough tu, mula-mula uli tu macam, memang macam susah, macam kental kan, kenyal sikit. Tapi dough tu bila dia rest, dia akan lembut. Minyak dan tu semua cukup-cukup semua. Okay, ni korang boleh canaikan dia. Senipis korang nak. Sebenarnya lagi nipis dia lagi okey lah. Nipis tu yang akan kita boleh buat kari pap crispy kita tu, kari pap jerawat tu. Kalau korang pernah tengok kari pap jerawat tu, tu tersebabkan tu dia nipis. Lagi nipis, lagi langut. Okay. Ni chef cuma untuk kata dah, mana nak saiz kita lebih kurang macam yang kita nak. Kita uli pesan kita. Kita uli lagi, kita canai. Uli pula tercanai. Saya pun dah tersasul lah. Canai, canai. Canai, canai. Ni, benda kita teringin ni pasal kita buat sendiri kan. Semua teringin. Apa-apa pun teringin. Teringin je lah kan. Hidup kan merasa. Sekadar merasa. Orang kan. Lepas makan pun kita jadi sesuatu kan. Nice. Okay. Nipis seperti yang kita nak. Okay, nampak. Okay, dah nipis. Nak nipis lagi, kita nipiskan lagi. Sebab dulu ni akan sering kita tak nak tebal-tebal sangat.
So saya canaikan lagi. Sekata, kita pastikan permukaan ni sekata. Pilih sekata. Okay. Pilihlah lebih kurang macam ni. Canai dia. Kita canai. Kata. Kita contoh katakan dia. Empat. Jangan risau, dia akan screen. Sebab kita nak untuk kita claim. Senang kan? Nampaklah. Kata dia kita dapat banyak. Jangan susah hati kita buat dia. Kita layankan dia. So kata kita keluarkan dulu. Keluar, susun. Kita kopi dulu, kita keluarkan dulu. Okay, yang tak naik kita keluarkan. Sekejap saja. Kita buat kat depan ni. Nanti kita akan canai lagi dua yang ni. So ni kita akan pulang balik. Kita akan canai. Kemudian. So yang apa kita kata. Angkat. Susun. Sebelum nanti kita akan clean dia. Canai. Ini dah selesai. Dan. Layan. Nice. Nampak? Kita canaikan nanti. Ini kita canaikan lagi sehingga selesai. Kita continue ya. Guys, teruskan. Kita kata, doh kita, kita boleh dapat dalam 30 hingga 34 keping. Okay. Okay, saya nak share lah. Dengan saiz yang saya pilih tadi lah. Saya nak yang besar sikit kan, kata dia. So, sekarang masuk untuk mengelim. Dan mengelim kalipat lah. Kalipat sali kita eh. Okay, so saya ambil satu. Terus keping. Tak sekeping. Okay, mana saya canai? Letak dia tadi sini. Saya canai memanjang. Tak ada susah mana kan? Kita canai memanjang. Nampak tak? Lebih memanjang kan? Rupa macam ni. Lipis. Nak lipis lagi, kita tipiskan lagi ya. Dia tak ada, tak ada masalah. Okay, tipiskan lagi. Memanjang kan? Alright. Letak atas tapak tangan. Feeling kalipat, chef. Itu kalipat sardin, chef. Okey, dah sejuk. Okey, dia masak awal dia tadi. Lagi kan. So, saya gunakan sudu sukat metrik ni. Nampak tak? Satu curu besar tu. Tablespoon. So, korang boleh letak sukat. Korang nak tiga sudu besar ke apa. Ada sendiri makan. So, standard, chef. Biasa dua sudu besar mencukupi lah untuk inti satu. Tekan. Sardin dia nak kan? Dua. Masukkan dua sudu besar. Padat tekan macam ni kan? Nampak? Walaupun pakai glue. Kalau boleh tu korang tak pakai glue tak apalah. Lagi nice. Just tutupkan dia. Saya nak panjang. Okay, so. Hati-hati dengan ibu jari dan jari tunjuk ni. Tukar macam ni. Untuk claim dia. Tekankan tadi ke atas. Bismillahirrahmanirrahim. Kita nak nice tutup macam ni. Nampak tak? Menarik tak? Cik kat ujung. Nampak tak rupa untuk macam ni? Nice kan? Nice. Picit dulu. Sayang-sayang tak payah. Kalau tak pernah claim pun cubalah main-main claim. Claim tak cantik tak apa. Kalau korang tak ada nak claim, korang boleh beli yang kata curry pub tu, yang plastik tu. Tu pun dah okey apa. Kalau susah sangat pun korang pakai sudu garpu tu lah. Pakai garpu, tekan-tekan kan. Ni tak masalah. Ni kalau korang nak buat hati-hati, nak nice, nak rasa macam claim tangan lah. Walaupun tak sempurna tak apa. Saya sendiri pakai glove ni lain macam sikit. Rasa dia tak macam kita pakai glove kan. Ini glove okey. Picit. Picit. Ke dalam. Tolak ke dalam. Picit tolak ke dalam. Picit tolak ke dalam. Picit tolak ke dalam. Picit tolak ke dalam. Okey. Okey. Okey, glove ni rasa dia ada yang terlepas. Tapi tak ada masalah. Kita buat dia. Okey. So, nampak tak? Nampak tak? Satu kalipat dah siap. Kalipat sardin. Kita akan susunkan. Canai sekali lagi memanjang. Kita buat sampai selesai ya. Anak-anak. Gitu. Anak-anak pula.
Kari Pap Sardin hari ini Kari Pap Sardin. Okey, kita teruskan mengelin. Kita chef. Okey, so. Okey. Siap dan sama-sama saya dah panaskan minyak di sebelah. Okey, kita akan goreng Kari Pap Sardin. So, video bergerak. Gorengkan. Ini tidak terlalu besar. Ini. Teringin makan ikan sardin. Apa kali pak sardin ni kita buat sendiri mesti banyak sikit lah kan dalam. Okay. Kita goreng dia hingga kita siap. Okay. Selesai kali pak sardin kita. Okay. Sardin selesai digoreng. Kari Pap Sardin Rangup, nice.